Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa Rabbi sadri wa yassir li amri wa hlul qitam yafqahu qawli amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita ni syarah kitab tauhid. Nah kita nak bincang ini bab ke-24 itu bab sihir, sihir eh? Ma ja'a fi sihir, sihir. Makna sihir. Nah jadi secara bahasa sihir ni ialah ma khafiya wa la tufa sababuhu apa yang samar dan halus sebabnya ma khafiya wa la tufa sababuhu apa yang samar dan halus sebabnya Nabi SAW alaihi wasallam inna minal bayanila bayani sesungguhnya sebahagian dari persusunan kata-kata tu kata-kata uh, yang indah itu adalah sihir deh Nabi kata kata-kata kecil saja pun bercakap tu pun sihir deh siapa orang tak sok dah. Ustaz selebriti ke siapa dia dah. Uh, ceramah dia memukau lah. Penggunaan kata sihir di sini adalah sihir dari segi makna bahasa. Bukan sihir syar'i lah. Hmm. Jadi, metod pertama para ulama tidak mendefinisikan sihir dia. Antara ulama tidak mendefinisikan sihir secara khusus adalah imam syafi'i sendiri dia. Sebagaimana kita lumu dia. Wasihru ismun jami'un lima'anin mukhtalifatan. Sihir adalah nama yang mencakupi makna yang banyak. Uh, Al-Ummu, Jid 1, Muka 293. Beliau berkata demikian kerana sihir itu sebabnya boleh banyak. Caranya banyak. Pengaruhnya juga berbagai-bagai macam betul. Sehingga jika dinefinisikan okay? dengan satu definisi tertentu, maka itu adalah hal yang sulit. Pendapat ini juga diambil oleh Syekh Muhammad Amin Syekiti bila berkata dalam kitabnya Adwal Bayan tafsir lah. Adwal Bayan ni Syekh Muhammad Amin Syekiti. I'lam anna as-sihri anna as-sihra fi istilahi la yumkinu hadduhu bi hadd jam'in mani'in li kasrati anwai al-mukhtalifati ad-dakhilati tahtahu. Perlu diketahui sihir tidak akan boleh dinafinisikan dengan definisi yang menyuruh dan lengkap kerana terkadang banyak masalah dalam makna sihir ni banyak kargo sangat dah Rujuk al-umu jadi satu mengusak 293 metod kedua dah cara kedua keedah yang kedua para ulama yang berusaha memberikan definisi terhadap sihir Tersebut dia di segi istilah lah contohnya Ibn, Ibn Qudama Al-Maqdisi dalam kitabnya Al-Kafi wa'aza'imu <tuh> warqan wa'uqadun yu'athiru fil qulubi wal abdani fayumridu wa yaqtulu wa yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi sihi adalah jampi atau pementera dan buhul-buhul buhul-buhul yang memberikan pengaruh pada hati dan badan sehingga menimbulkan sakit atau bahkan membunuh siapa tak bunuh pun boleh tak Sihir, dengan sihi. serta boleh memisahkan pasangan suami isteri Rujuk Adwa Al-Bayan, jilid 4, muka sepak apa tu, pak tepat ni. Walaupun pada akhirnya definisi yang dibawa ke oleh Ibn Qadamah itu, orang ulama lain kritik lah nak. Kerana ada ni sihir takhir, sihir yang terkaya pada mata tak berubah dengan definisi tersebut ni. Ha, jika begitu juga, Ibn Qadamah tak berubah, istirahat tak berubah, uh, itisal bis syaitan ni. Hubungi dengan syaitan tak berubah juga dalam taf -taf tarifan sihir dia dah definisi sihir oleh Ibn Qadir Bahana. Ha, kerana tidak ha, biasa sihir ni, keadaan ni biasa yang kait dengan hukum mengenai dengan jin dan syaitan tak ada. Guna jin syaitan. Itu ha, boleh jadi sihir sekarang. Imam Syafi'i dalam kitab al-umum. Ha, dah. Ia bagi dua jenis sihir ni Sihir yang syirik dan kufur Uh, bantah syaitan, sihir yang tidak syirik dan kufur, ubat-ubat asap dan sedisnya untuk menimbulkan pengaruh saja dah. Halusinasi ke, ke apa dah. Uh, sihir jenis kedua yang disebutkan oleh Syafi'i bukanlah sihir secara syar'i, mengikut syekh kita ni, tapi sihir secara bahasa saja dah. Cakap pandai halusinasi ke dah. Kerana sihir secara syar'i yang datang pada lafaz-lafaz syariat yang membuat pelakunya musyrik Ha, tu hak macam ni kita nak bincang bak syirik dan tauhid dah. Kalau bunyi orang kata sebut sihir tapi dia main silap mata dah. Tak si tidak siapa syirik dah. Tak apalah dah. <coughs> hak masalah ni hak siapa syirik dan hukumannya adalah dibunuh. Adalah sihir dengan menggunakan batuan jin. Ha, hak pertama dah kita nak bincang ni. Ada segi istilah bahasa. Ha, abang banyak dah. Baca bina'ah ni nah istilah bahasa dengan istilah syar'i dah bahasa ni definisi tu umum. Ha, oh, tak boleh lah hukum bunuh, hukum gapuh dah. Pasal dia silap mata saja dah. Hmm. Ha, jadi, apakah sihir ada hakikatnya? Pendapat Ali Sunnah, ada. sihir itu ad adalah hal yang hakiki dan boleh beri pengaruh secara nyata pada anggota tubuh badan. Lah. Ha, dari dalil ini dari Al-Quran, hadis dan realiti. دليل على القران واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن من فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله يتعلمون ما يضرهم وهم لا ينفعهم ولا ينفعهم وَلَقَدْ قد علموا لمن اشتروه ما له في الآخرة من خلاق ولا ما به أنفسهم لو كانوا يعلمون dan mereka ikut apa yang dibaca oleh syaitan-syaitan pada masa kerajaan Islam. Jadi, orang -orang Dia ikut settle lah ha, dah ha, Jadi dia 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 suka sihir dia Zionis ke apa tu Orang Yahudi yang terpengaruh dengan uh, Cara sihir lah Cara sihir Puja dajjal lah boleh sihir Padahal Islam ini tidaklah kapi dah. Ha, dah Jadi Mereka ikut syaitan, Mereka ikut Islam ni Nabi Sallallahu Alaihi tak ajar sahih walaupun pesanggih. Uh, macam hebat macam sihir lah sekali tengok dia boleh menguasai jin. Tapi Nabi Sulaiman ni guna mukjizat bukan guna sihir lah Tapi orang-orang lain nak suruh nak ikut nak serupa serupa dengan Nabi Sulaiman ni orang Yahudi ni. Dia belajar sahih macam cerita Tok Wali lah. Tok Wali ke amat ni jarang-jarang dah bukan buat suhu jarang-jarang dah. Eh. Jadi orang-orang nak suruh dia Tok Guru, dia jadi Tok Wali dia, dia sendiri nak akak dia jadi Tok Wali nak suruh nampak keramat tu, dia, dia pun guna kitab-kitab sahih dah. Atas nama agama dia, dipanggil kitab. Hakikat lagi pada hana kita sehe gitulah lah ni, ceritanya macam uh, macam orang Yahudi ni hanya syaitan syaitan lah yang kape mengerjakan sehe ha, jadi sini tu saya kata kape nak kerja sehe ni mereka mengajarkan sehe kepada manusia apa apa yang turunkan kepada dua orang mereka di negeri Babil Iaitu Harut dan Marut yang diperbincangnya lah macam mana mereka sedikit aja sehe ni lah Sedangkan keduanya tidak mengajarkan sesuatu kepada seseorang pun sebelum mengatakan. Ha, ajar pun. Oh ya. Ne? Sungguhnya kami hanya cubaan bagimu. Sebab itu janganlah kamu kapi. Ya. Maka mereka pelajari dari kedua mereka itu. Apa yang, yang dengan sihir itu. Mereka dapat menceraikan antara seorang suami dengan istrinya. Ha, tak pedah gini lah. Ha, benda baik. <laughs> benda baik pun sihir tak boleh. Tapi nak no, yang buinya. Banyaknya benda tak pedah. Yang benda sihir. Supaya cerah suami lelaki. Lelaki bini ni pisahnya. Dan mereka itu ahli sihir tidak memberi mudarat dengan sihirnya kepada seorang pun kecuali dengan izin Allah. Tu poin kita, tawakal kita lebih bergantung pada Allah ni. Jangan tak takut sihir sangatlah. Takut kau kuat, -kuat lah. Kita kena tawakal kepada Allah, Salah pada Allah, pada Allah ni. Dan mereka mempelajari sesuatu yang tidak memberi mudarat kepadanya dan tidak memberi manfaat. Eh. Nah, tak ada manfaat. Oh, belajar ni banyak buat benda salah ni. Demi sungguhnya mereka telah meyakini bahawa barang siapa yang menukarnya kita Allah dengan sihir itu, nak suruh jadi tak wali ni belajar sihir. Uh, belajar ilmu zahir tak usah belajar dak ke ilmu zahir uh, tiada lah baginya keuntungan di akhirat Tak ada untung akhirat Walaupun nak suruh nampak macam tak wali dah Belajar sihir Kitab sihir Kitab al ni dah Tajam kitab gapo Supaya nampak macam tak wali dah Dan amat jahatlah perbuatan mereka Menjual dirinya dengan sihir Kalau mereka tahu soal Al-Baqarah Ayat ya, jadi, dalam ayat ini, Allah menyebut dua hal terkait efek, kesan, kesan yang zahir dah, hakikat sihir. Iaitu, boleh menyebabkan suami isteri terpisah. Dari ayat-ayat tersebut dah. Hubungan yang paling kuat antara dua orang manusia adalah hubungan suami isteri. Melebihi kuatnya hubungan antara orang tua dan anak-anak dah. Pasal rapat benar lah. Uh, setubuh kan apa dah. Hubungan kakak dan adik pun dah seterusnya. Rapat lagi hubungan suami isteri. Tetapi dengan sihir, kekuatan hubungan tersebut boleh terpisah dah dapat memberi mudarat jika diizinkan oleh Allah sahaja lah eh? kena si adalah memberikan mudarat dan efek pada korban pesan pada korban lah sampai mati ke diri dah ada cerah macam-macam tapi dengan izin Allah lah iaitu izin ni bukan izin syar'i ni ada izin ni eh? dengan izin Allah di segi kun fayakun lah benda yang Allah nak jadi dah walaupun syirik walaupun kafir walaupun gapo benda Allah nak jadi boleh jadi dah tapi Allah tidak redha eh? izin syar'i ini Allah redha ni. Ha, jadi izin kaun ini Allah tak suka tapi Allah izinkan terjadi. Ha, dan sebagaimana Allah tidak suka keberadaan beli untuk gauda manusia tapi Allah tetap izinkan itu terjadi dengan hikmah Allah yang luahlah. lah. Ha. Dari Quran ada sebut Amin syarud nafasad fil dan dari kejahatan wanita-wanita tukar sahih. yang menghebus pada buhu-buhu surah Al-Falaq ya Pak. Jadi wati nampak kuat suhi dia. Hotin dia pun juga dah. Mana Fendi apa ni? Jadi, um. um, tadi ayat ni tu kerana Allah suruh kita agar berlindung ngasi kerana ia ada hakikatnya dah. Bukan khayalan, memang ia ada hakikatnya. Dalam hadis Nabi banyak lagi lah dah. Man tasabbaha bis sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalikal yawma summun wala sihrun. Para siapa memakai dah Ambil mengkonsumsi Ambil tujuh butir kurma ajubah Pada pagi hari Maka dengan pada hari itu Ia tidak akan terkena racun maupun suhi Nanti <coughs> Ruhi Bukhari Muslim Jadi ajubah tu lah Ada kata nak bertanya saja Kata semua jenis ajubah pun Ada kesel dah Kerana berkat Nabi Do'a Kau gana Wallahualam lah Nah, hadis sini, Nabi menggandengkan antara racun dan sihir. Racun hakikat, sihir pun hakikat. mana racun pengaruh, ada pengaruh. Sihir pun ada pengaruh. Nabi pun ada kisah Nabi di sini. Aisyah Rutaha mengatakan, Sahara Rasulullah SAW, Rajul min Bani Zuraik. Yuqal lahu labid bin Asam. Hatta kan Rasulullah SAW, Yukhayyalu ilahi anahu kana yafa'alu syai'a wa ma Hatta idha kana zata yamin au zata lalatin huwa indi lakinahu da'a wa da'a. ثم قال يا عائشة أشعرت أن الله أفتاني فيما استف استفتيته فيه أتاني رجلا فقعد أحدهما قد رأسي والآخر عند رجلي قال أحد ما ما فقال أحدهما لصاحبه ما وجع الرجل فقال مطبوب قال من طبه قال لبيد بن العاصم قال في أي شيء قال في منشط ومشاطة وجف طلعي نخلة ذكر قال واين هو؟ قال في بئر ذروان. فاتاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في ناس من اصحابه فجاء فقال يا عائشة كان ماءها نقاعه الحناء او كان رؤوس نخلها رؤوس الشياطين. قلت يا رسول الله افلا استخرجت افلا استخرجته؟ قال قال عافاني الله فكرهت ان أس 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 asawira 'ala an-nasi fihi syarrun fa amara biha fadufina Seorang dari Bani Zurek yang bernama Labib bin Asam menyihir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau merasa melakukan sesuatu yang tidak dilakukannya Sampai pada satu hari atau pada satu malam ketika beliau Nabi ini berada di sisiku di sisi Aisyah ni Beliau terus berdoa dan berdoa kemudian beliau bersabda wahai Aisyah apakah kamu tahu bahawa Allah telah memperkenankan doaku tentang apa yang aku tanyakan kepadanya kepada Allah ada dua orang yang mendatangiku, satu di antaranya duduk di dekat kepalaku dan yang satunya lagi berada dekat kakiku. Lalu salah seorang di antara keduanya berkata kepada temannya, Sakit apakah orang ini terkena sahut temannya? Siapa yang telah menyihirnya? Tanya temannya lagi. Temannya menjawab, Labib bin Al-Assam. Dengan apa? Dia menjawab dengan sisir dan rontokan selambut ketika disisir dan mayang kurma jantan. Dan di mana semuanya itu berada? Tanya temannya. Dia menjawab, di sumur zarwan, di telaga zarwannya. Kemudian Rasulullah SAW mendatangi telaga itu bersama beberapa orang sahabat beliau. Setelah kembali, beliau berkata, Wahai Aisyah, seakan-akan airnya berwarna merah seperti perasan daun pacar. Dan ujung, daun dahan pohon kurma. Ia berada dekatnya seakan-akan seperti kepala syaitan. Apa kepala syaitan dah. Lalu Aisyah bertanya kepada Rasulullah, tidakkah engkau meminta dikeluarkannya? Beliau menjawab, Allah telah menyembuhkanku sehingga aku tidak akan memberi pengaruh buruk kepada umat manusia dalam hal ini. Tak sehingga lah kan? Kemudian bila pemerintah untuk menimbunnya, maka semuanya pun ditimbun dengan segera. Uh, Hadir Bukhari dan Muslim. Pimbung telaga tu kan. Lah. Hmm. Sebagai orang menolak hadis ini dengan dalil akli akal, mereka berasal jika Nabi disihir, maka itu boleh berpengaruh pada wahyu-wahyu akan beliau sampaikan adalah. Nadu lama, lama dah. Ingatlah, Syihamah Abdul Khur. Uh, apa? Anak murid dia dah. Rashid Ridha gapo ada bicara ni lah Jadi ada yang tolak ni kata macam mana dah. Dia kata Nabi ke tidak buku kena sahih dah. Kalau Nabi kena sahih betul dah orang kata Nabi ni kena sahih dah. Macam macam lah alasan akli dia dah. Tapi uh, jadi dia kata kemungkinan ada salah lah kalimat tak betul. Tapi sebab kena sahih. Anggapan ini boleh dibantah bahawa Nabi disihir pada hal yang tidak ada kaitannya dengan wahyu. Ulama Timur kata, Oh ya, ya, dah, sikit-sikit je sana dah. Buat rasa sebab Buat, dia tidak lama. Dia tidak berkat, tidaklah siapa yang beri fatwa pelik-pelik. Oh, dia dengar kau gedok dah. Dia sementar sahaja. Uh, benar, ha, dia berasa benda yang dia tak buat. Tapi dia berasa buat dah. Gitu lah. Berasa macam ada terus yuhaya gitu. Nak ganggu yang sikit lah dah. Tapi tidak kuat. Walaupun sihir itu kuat sebenarnya. Tapi Nabi ni dia tak kuat. Kena ke Nabi dah. Kala Kena kau lain mati ke diri tahu dah sihir yang alami beliau adalah semacam penyakit sehingga seakan-akan beliau merasa telah melakukan sesuatu padahal belum melakukannya lagi ha, nah, sebagaimana Nabi Muhammad pernah disihir sebelumnya Nabi Musa juga pernah disihir Allah berfirman qala bal alqu fa idza qibaluhum asiyuhum yukhayyal min annaha tas'a fa udasa fi nafsi khifatan Musa Berkata Musa, silakanlah Tuhan kamu sekali melemparkannya. Maka tiba-tiba tali-tali dan tokat-tokat mereka terbayang kepada musuh seakan-akan ia merajap dengan cepat lantaran mereka. macam nampak pula lagu dah tali-tali tu nampak pula dah Maka Musa pun terkesanlah merasa takut dalam hatinya serotah ayat yang benar dengan tujuh Saat Nabi Musa tersehi Allah tel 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 tetap menurunkan wahyu kepadanya Ah dah Nah, sehingga tidak ada pengaruh sihir terhadap wahyu yang turunkan oleh Allah kepada Nabi Musa tak terganggu. Walaupun terganggu di segi mata dan apa pula, tapi wahyu je tak kagum. lah, nah, tak terganggu. Demikian juga pada Nabi Muhammad SAW, sihir yang menimpa beliau tidaklah berpengaruh pada wahyu. Tak terganggu wahyu. Terganggu hak benda tak ada kaitan lah. Nah. Dan dari bukti realiti, ada banyaklah kita tengok praktik sihir deh masyarakat kita, gapur dah. Banyak sihir ni. Banyak juga sembuh daripada sihir ni. Ada penyihir bertobak. Ha, cerita pengalaman ni. Ha, itu pendapat di sunnah al Pendapat Mu'tazilah. Ha, yang terpengaruh dengan Mu'tazilah Dia bukan Mu'tazilah tapi terpengaruh. Contoh ini Ibn Hazam. Abu Akad al-Jasas al-Hanafi. Abu Mansur al-Maturudi ha. Dia kata sihir itu hanyalah takhil. Ha, iaitu khayalai berlaku dan tidak ada hakikat sihir lah. Berkata Al-Qadi Abdul Jabbar. Seorang tokoh Mu'tazilah ni. Ha. لكتغاب عن سحر استرا في الحقيقه لا يوجب المضره لانه ضرب من النوع النوي من وانما يقع به التفريق تقريع والتجويف فيؤدي ذلك الى امراض ومضار ويكون بنفسه اقداما على مضره على وجه يلطف فسميت بذلك سحر في حقيقتها لا تنيمل كان كمدرهات لانه شيء ايت حناله مرمونه تريكsaja Ia terjadi hanyalah menakut-nakuti yang menyebabkan timbulnya berbagai-bagai penyakit dan kemudaratan. itu pendapat Qadi Abdul Jabbar atau Kumusnya. Sehingga dengan sendirinya mengantar kepada kemudaratan dengan cara yang halus kerana dinamakan nyamakan dengan Jadi ia khayal dia benar dia. Trik sahaja, Tapi lepas tu batin bodoh. Bukan sebenarnya mengikut apa? Tokoh Mu'tazilah. Mutasyabih bil Al-Quran Al-Karim halaman 99. Abu Mansur al-Maturidi berkata wal asla anna al-kahana mahmulun aktsaruha ala al-kadhib wal-mukhada'ah asyhur ala asyubati asyub ala syubahi wat-takhyilin wat asalnya doko-doko ni bawah -bawah -bawah -bawah, ni, di, kebanyakannya dibawa kepada bentuk tipu dan dusta dah dan syahir kebanyakkan dibawa kepada bentuk pengerancuan tipu khayalan atau pemkhayalanlah kita bertauhid Abu Mansur al-Maturidi ada kita tauhid dia dah Abu Mansur al-Maturidi Dulu ia berasingan ni mazhab Hanafi, Maturidi lah ha, untuk orang ilmu kalian ni. Ha, mazhab Syafi'i apa ni? Biasanya ikut uh, bah, apa? Asy'ari lah. Dia bukan jadi sifat 20 lagi tak ada masa tu dah. Dia berasing dah. Ha uh, ya lainlah 7 ke 13 gitu dah. 13 Asy'ari 7 ke gitu. Ah 7 tu ingat dah. Mana solbih. Dia juga berkata wasihru huwa syai'un ya'khudhu al-basara thumma thumma yadmahillu. Dasih adalah sesuatu yang menimpa pandangan lalu sirna dah. Ya, tipu mata saja dah. Ha, dah. Mengikut itulah orang okay, Abu Mas'ud al-Maturidi. Ibn Hazm al-Dalusi pula ya qami ayat fa idza hibaluhum wa asihum yukhayyal ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Maka tiba-tiba tali dan tongkat tekat mereka terbayang pada Musa seakan-akan ia merayap cepat. Uh, lah. lantaran ha, sihir mereka yukhayyal ilahi dah. Terbayang dah. Dikhayalkan. Ibn Hazan berkata, فَأَخْبَرُ اللَّهُ تَعَلَىٰ أَنَّ عَمَلَ أُولَٰئِكَ السَّحَرَاتِ إِنَّمَا كَانَ تَخَيُّلًا لَا حَقِيقَةً Allah mengkhabarkan bahawa sihir itu Hanyalah khayalan, tidaklah hakiki. Itu ha, mengikut Ibn Hazam Az-Zahiri dah. Kitab Al-Fisul lah, Mihal, Al-Fisal fil mihal fil milal wal, -wal ahwa wal nihala. Eh? Ilmiyum ke saat tiga. Eh, jadi hujah gelangan -gelang yang kedua ni hak kata khayalan saja sihir ni pertama ada dari Quran dia. Nah. Eh, eh? eh, Nabi Musa dengan Firaun lah. Ini cerita Lemparkan dulu faqala al -qudah. Tak tahu mereka melemparkan eh, saharu a'yunannas eh, dan menyulap menyihir mata mereka Wastar habuhum Ramah orang okay, pun takut lah. Serta mereka mendatangkan sihir yang besar Bersihirin azim lah Wafa uh, Qala alqaw falamma alqaw al saharu a'yunan nasi Wastar habuhum wajau bersihirin azim lah. Uh, jadi Menurut mereka Simpulannya sihir itu hanya khayalan Bantahannya sihir tersebut benar-benar beri pengaruh Itu pengaruh pada mata lah uh, Khayalan pun pengaruh pada mata uh, Macam sungguh juga lah kan? Uh, bahkan semua yang menyaksikan Terus semua, semua tersihir dah. Bahkan Nabi Musa pun tersihir matanya Nampak macam Allah sungguh Gerak dah uh. Jika mata boleh terpengaruh Maka sihir tersebut juga boleh mempengaruhi Anggota tubuh yang lain dah. Bukan mata saja dan hmm. jadi Allah tidak beri batasan hanya kepada mata. Hanya cuma cerita saja. Bukan batasan. Dah. Jadi dalam akhir pula. Uh, mereka juga berdalih dengan andil akli mu'tazilah gapo ni nak Seandainya so, soalan sihir itu hakiki maka apa bedanya antara sihir penyihir dengan nabi <tul> kan nabi boleh melakukan sesuatu yang khariqul adah demikian pula penyihir juga misalnya kan? boleh juga mantahannya khariqul adah keluar dari aturan alam memang bukan hanya nabi saja dah kan? Nabi wali dukung sihir macam-macam lah. mengaku nah, Nabi tipu lah. Kan? ada juga khariq al-a'dah ni. Nah. Bukannya Nabi nah. Cuma Nabi ni lebih besar lah. Mu'jizah boleh melemuhkan lagi ni. Nah. Dia tak boleh habis rih lah. Nabi Musa tu kalau jadi ular tu Hak tali-tali. Hak Tu pakai hilang. Hilang nah. Kerana dia tu lebih besar lah. Boleh melemuhkan orang lain lah. Melemuhkan Sihir ni tidak boleh melemuh lagi. Mungkin ada lebih sihir lebih kuat. Ada sihir kuat. Mungkin ada kuat kuat sihir kuat lagi. Bagi lawa lah. Dan mu'jizah ni tak ada lawa. Dah dah. Pakai kalis lah ni lah. Okey, dalil pertama. Wala qad a'lamuuna man ma lahu fil akhirati min al-khalq. Uh, Allah sungguh orang Yahudi itu telah meyakini bahawa barang siapa yang menukarkan kitab Allah dengan sihir itu tak? mengaji kitab Allah Al-Quran Sunnah ni tak padan, tak jadi tak wali dah. Belajar kitab al-Buni kau dak, tajam muluk kau, kitab kitab-kitab sihir tu. Ah uh, barulah dia berasa pun sihir. Dah. Ha. Nah, uh, Baru. Tapi masalah tu yang menukar kita Allah dengan sihir itu tiada lah baginya keuntungan di akhirat walaupun dia berasa diangkat jadi mati tak boleh tak ada keuntungan lah. surah al-baqarah ayat 102. Ini, ini menegaskan bahawa pelaku sihir itu kafir dah. Kerana firman Allah tiada lah baginya keuntungan di akhirat. Ini diungkapkan bagi orang kafir. Oleh hal ini kerana penyihir telah bekerja sama dengan syaitan dan tidak mungkin dia melakukan sihir kecuali ada bentuk pengagungan terhadap syaitan. Yang dilakukannya atau ada bentuk penghinaan terhadap syariat Islam yang dilakukannya tanpa dia sedari dah. Ha, dia kadang dia tak sedar apa syarat-syarat untuk jadi sihir itu adalah penghinaan. Kadang-kadang tulis kalimah Allah dengan darah yang najis dah. Tulis ayat Quran dengan najis dengan kalimah Quran. Kadang-kadang kena tijak Quran, kadang-kadang kena cari Quran macam-macam ada penghinaan pada syariat eh. Pada agama barulah dia jadi bisa sihir dia. Kadang-kadang ada syarat-syarat je. -syarat bisa juga isu semai jemaah oh semua dah. Isu semai yang tinggal. Tapi bukan kerana Allah nak suruh jadi ilmu kebar ha, nah, Itu pun ada unsur-unsur tipu daya iblis Supaya kita ni beramal bukan kerana Allah Tapi kerana dunia, kerana ilmu kebar Di ayat kedua dari surah Al-Baqarah Ada berapa pendalilan yang menunjukkan bahawa pelaku sihir adalah kapir dia ha, nah, Ada ayat, ayat tersebut ada sebut kapir lah Orang okay, amal sihir dia matatlu syaitinu ala mulki Sulaiman Dan mereka Yahudi penyihir itu Mengikut apa yang dibaca oleh syaitan-syaitan pada masa kerajaan Sulaiman. Dia ikut syaitan, bukan ikut Nabi Sulaiman. Dia deki ke Nabi Sulaiman ni, mu'jizat hebat. Dia ingat, Nabi Sulaiman ni sehiri juga dah tak? Jin pun nunggu ni, Nabi Sulaiman dah. Ha, lepas tu pakat berbuk ni jadi sehiri belakang dah. Hmm. Tapi ikut baca syaitan. Jadi dia ikut baca syaitan, kapi lalu dah. Uh, dalil yang kedua wa kafaru sulaiman walakinna kafaru pada sulaiman tidaklah kafir yang tidak mengerjakan sihir kata dia. Hanya syaitan-syaitan yang kapi yang mengerjakan sihir Jadi Nabi Islam ini Dia mukjizat Dia bukanlah praktik sihir dia Sebagaimana dituduh oleh orang Yahudi Dia deki dia tuduh Nabi Islam yang maksihir lah Itu simbu bitel lah apa dah Zionis lah Simbu apa Mata dajjal, dah. Uh, dah. dajjal lah dah kerana dia nak puja dajal lah gapo so, nak suruh jadi sihir dia hebat dah. Jadi patutlah sihir pantas dihukum kafir dah. Ketiga, firman Allah Taala, "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah fala takfur." Sedaki keduanya tidak mengejar mengajar ke sesuatu kepada seorang rep sebelum mengatakan sungguhnya kami hanya cubaan bagimu. Sebab itu janganlah kamu kafir. Allah mengatakan bahawa apabila sihir akan jadi kafir. Cuma ada lagi ulang bah dah. Si kafir sungguh kafir sikit-sikit dah. Kalau puja syaitan iblis jadi kafir, tapi apapun di pinggir-pinggir besar lah. Jadi belajar saja pun boleh jadi kapi tu Praktik lagi dah kapi dah. Nah. Kalau belajar sihir pun boleh jadi kapi, praktik sihir lagi lah kapi dah. Yang keempatnya firman Allah Taala laqad alimu lamman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sesungguhnya mereka telah yakin bahawa barang siapa itu kal kita Allah belajar ku eh, molek ni dak. Tapi tak berasa keramak mana dak. Tak berasa hebat, tak berlaku tak berasa macam tak wali dah. Tak berasa hebat. Lepas tu kan dengan sihir lah hebat dah. Tiada lah ada baginya keuntungan di akhirat. Yang kelima ni, firman Allah Taala law annahum amanu wattaqul masubatu min indillah khairun law ya'lamun. Sesungguhnya kalau mereka beriman dan bertakwa nescaya mereka akan dapat pahala dan sesungguhnya pahala dari sisi Allah adalah lebih baik lagi kalau mereka tahu surah Al-Baqarah ayat 3. Ha, jadi jadi kalau mereka kalau mereka beriman dalam ayat tu law annahum amanu jadi kalau beriman tak tak amasih kalau tak beriman amasih dah ha, gitulah ceritanya dan dalam ayat lain dia kata wala yuflihu sahirun. Ha, dan ahli sihir itu tidaklah mendapat untung dah. Ha, Atau utuh pun sebenarnya. Wala yuslihu sahiru haitsu sa tidak akan beruntung tukar sihir itu dari mana sahaja ia datang. Jadi falah tidak falah tidak beruntung ni Adam, syaruh, ada makna ulama syarah ada setengah kata kafir itu tak beruntung. Dah. Kerana dari Quran disebut sebut, may yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhan lahu bihi fa inna ma hisabuhu 'inda rabbih innahu la kafirun dan barang siapa menyembah tuhan yang lain di samping Allah padahal tidak ada satu dalil pun tentang baginya tentang perkara itu maka sesungguhnya perhitungan di situ hanya sesungguhnya orang yang kafir itu tiada adalah beruntunglah la yuflihul kafirun juga yuflihu jugalah ha surah mukmin ayat 17 Dalil kedua Dih, dih, dih Dih Perluan, ada perluan no. Lepas tu dalil no. Dalil kedua Yuk minu nabil jib tiwa tarut Mereka percaya kepada jib dan tarut Saat ini, saat ini, Menurut penafsiran Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, adalah sihir, sedangkan tagut adalah syaitan. Sedangkan Jabir radhiyallahu berkata, tagut adalah para tokoh ramah yang didatangi syaitan yang pada yang ada pada setiap kabilah Jadi setiap kabilah dia ada tagut dia dah, tokoh ramah agak apa dia. Ayatnya secara lengkap Allah Ta'ala firman ila alladhina utul nasiban min alkitab yu'minuna bil jibt wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru ha ula yahda min amanu sabila ulai ikal ladhina la'anahum Allah wa may yal'anil fala tajiduhu nasira apakah kamu tidak perhatikan orang yang diberi bahagia dari alkitab nah mengaji kitab molek mengaji pondok molek dah mereka percaya pada jib dan taghut pula Lupa mengaji kitab ni tak tahu mana kitab gapo bahasa arab gapo cara ko ilmu sahih tak wali je dah. Dan mengatakan okay, kepada orang, kafir musyrik Mekah ni. Ha, ni kepada orang kafir. Ni orang Yahudi nah. Al ni. Alkitab ni orang-orang Yahudi dah. Dia ni belajar sihir pula. Cahaya pada Jib Tawud. Dia kata kepada orang, orang, kafir sungguh lah musyrik Mekah. Bahawa mereka itu lebih benar jalannya dari orang beriman. Mereka itulah yang akan dia anak oleh yang orang yang dia anak oleh Allah. Barang, barang siapa yang dia anak oleh Allah, nescaya kamu sekali-kali tidak akan perolehi penolong baginya Dia kena anak, cari pasal dah mak. Maksudnya mati dia kena sesak gitu lah nah. ini, Nisa ayat 51 nah, Itulah bahaya sihir Kerana orang yang melakukan praktik sihir Dan berimeh dengan sihir ini Maka dia akan dapat lanak dari Allah Tanpa dia sedari Dia, tak boleh maklumat taubat lah Pakai mati gitu mampu gitu lah Kerana dia gila dengan sihir dia Dia berasa dia tak boleh Kerana amal sihir dia Hmm. Sekat tu lah dulu. Kali kita sambung pula. siri kedua apa ni nak. Wallahualam. Subhanakallah. Bahamdika. Subhanakallah. Amdika. Asyalaillallah. Anta. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.